ini katakan akan tetapi Allah fikir simple ashabul yamin wa ashabul shimal dan kemudian Allah subhanahu wa taala menyebutkan fa al man zakkaha wa qad khaba man dassaha ashabul yamin tugasnya satu membersihkan hati daripada segala kotoran kemudian dan celakalah mereka mereka yang membiarkan hati mereka kotor wa qad khaba man dassaha nah jadi ashabul yamin kebanyakan ashabul yamin yakni daripada golongan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu akan tetapi keimanan mereka belum mantap sehingga tidak diberikan tidak dinamakan iman mereka itu keyakinan sebab keyakinan ini adalah satu tahap yang mana bila iman itu dah sempurna dan mantap yang mana kebiasaannya bila dah sampai ke darjat keyakinan maka dia tak tak berkurang maka bila dah sampai ke tahap tu keimanan hanya akan bertambah dan kebiasaannya tidak akan berkurang. Walaupun dalam hadis secara umum Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan al-iman yazidu wa yanqus, iman itu bertambah dan berkurang. Akan tetapi bila dah sampai ke satu tahap kesempurnaan, maka kebiasaannya iman itu tak akan berkurang bahkan akan bertambah. Maka itu merupakan dahagian yang pertama ashabiyyah ini yang mempunyai kepercayaan yang pasti dan dalam fana itu juga boleh berlaku keraguan dan goncangan. apabila berlaku sesuatu yang mengkhianati mengganggu bukannya dan ini diibaratkan dengan keimanan darjat yang kedua iaitu para muqarrabin orang-orang yang didekatkan oleh Allah Subhanahuwataala apa yang dimaksudkan dengan orang-orang yang didekatkan oleh Allah Subhanahuwataala secara umum tidak ada orang yang dapat dekat kepada Allah kecuali dengan izin daripada Allah Subhanahuwataala kita tak akan dapat masuk ke istana kalau tak dipanggil apatah lagi istana yang Allah Subhanahuwataala apatah lagi hadratnya Allah Subhanahuwataala ia ini tidak akan dapat sampai tidak akan dapat mendekat kecuali dengan izin daripada Allah Subhanahu wa taala akan tetapi Allah Subhanahu wa taala dalam mendekatkan hamba-Nya ada dua jalan dalam mendekatkan hamba-Nya kepada kepada zat yang maha suci ada dua jalan Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam al-Quran Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib Allah Subhanahu wa taala memilih orang-orang yang didekatkan kepada-Nya Ia ini Allah Subhanahu wa taala tarik orang-orang yang dipilih untuk dekat kepada Allah Subhanahu ini dia nak ke dia tak nak ke dia ditarik tak ada pilihan syam apa dia nak ke dia tak nak ke tak tahu pasal tak pasal, pasal dia dah sampai ke tempat dia tak ada tak ada niat pun tak ada keinginan pun tapi ini pun pemberian daripada Allah Subhanahu bahkan setiap daripada darjah keimanan dan tingkatan keyakinan ini semuanya pemberian daripada Allah Subhanahu hatta kita masuk Islam dipilih oleh Allah Subhanahu jadi orang-orang yang beriman pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam merupakan pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Hatta ada ada yang tinggi seperti mana yang disebutkan oleh Imam Abdullah bin Abdul Haddad yang kami mendapat apa-apa yang kami dapat bukan atas usaha. tetapi pemberian dan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi golongan mukarrabin orang-orang yang didekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala sama ada dipilih dan ditarik oleh Allah ataupun melalui jalan mujahadah waladhi najahadu fina lanahdiyannahum subulana mereka mereka yang bersusah payah pada jalan kami berusaha untuk beramal saleh berusaha melakukan mengikhlaskan hati dan melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala berusaha untuk berada di tempat-tempat yang baik berusaha untuk berada bersama orang-orang yang baik berusaha untuk membersihkan hati mereka agar supaya hati mereka ini menjadi tempat pandangan yang Allah Subhanahu wa taala berusaha membersihkan hati mereka agar supaya hati mereka ini menjadi tempat di mana orang-orang saleh ingin berebut untuk meletakkan daripada anugerah-anugerah Atau rahsia-rahsia mereka maka mereka adalah orang-orang yang akan sampai pada keridaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, iaitu dajat para mukarabin golongan yang didekatkan. Maksudnya so, nak didekatkan kepada Allah Sama ada dipilih oleh Allah Subhanahu SWT Ataupun bermujahadah Dan nak bermujahadah pun Bersiki pilihan daripada Allah Tapi yang didekatkan Secara pilihan Dia punya mujahadah tu kurang Ini dipermudahkan banyak daripada urusan mereka Untuk sampai kepada Allah Subhanahu SWT Seperti mana yang disebutkan oleh Habib Muhammad bin Alwi Al-Abbas Sarawak Dia kata nak sampai kepada keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala ni ibarat macam nak naik bukit ataupun nak panjat gunung yang tinggi. Ada orang terpaksa sampai nak panjat gunung. Ada orang halas, ada helikopter sebelah yang pelak naik atas helikopter tu apa Naik atas. Ila an wasal ila sampai lagi sampai ke atas. Jadi dua-dua naik ke atas tapi satu dipermudah satu dipermudahkan satu lagi terpaksa bersusah payah untuk sampai. Dan orang yang bersusah payah pun tak semestinya dia akan sampai. Yang besar payah tu pun tak semestinya nak akan sampai Kadang-kadang suku halfway penat Dia berhenti Kadang halfway give up Kadang-kadang halfway mungkin waliyahullah -wali Jatuh balik ke bawah dan sebagainya Maka dia punya ujian dan cabaran yang banyak ha, Akan tetapi yang panjat pun Ada macam-macam jenis Ada orang yang panjat Nak pandai-pandai sendiri panjat Tak ada guide sebab apa? Sebab kadang-kadang nak bayar guide mahal Contoh, ha, jadi dia kata Salah, Aku cuba naik sendiri, google sendiri Try the luck Kadang-kadang sampai, kadang-kadang tak sampai Tapi orang-orang yang mungkin Dia dah cuba, lepas tu dia ambil guide dan sebagainya Sebab apa, guide ni dah biasa naik atas turun bawah Jadi dia tahu jalan-jalan silu belok Itu juga dengan guru yang wasil Guru-guru mursyid ataupun guru-guru yang telah sampai kepada keridaannya Allah Subhanahu wa taala maka dia tahu selok belok dan ujian-ujian uh, yang akan dilalui untuk sampai kepada keridaan Allah Subhanahu wa taala sehingga dengan itu akan memudahkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Naam. Jadi darjat kedua iaitu darjat para mukarrabin golongan yang didekatkan ia ialah kepenuhan iman dan ketetapannya dalam hati tiada berkemungkinan berkurangnya iman itu malah ada kemungkinan iman itu akan bertambah. Dalam darjat ini perkara yang ghaib yang tidak nampak tidak dapat lihat menjadi syahadah menjadi terang dan ia diibaratkan dengan keyakinan dan darjat yang ketiga Iaitu darjat para nabi Dan para pewarisnya yang telah sempurna Berupa para sediki Ahli kebenaran Ialah perkara yang ghaib akan menjadi syahadah Dan darjat ini diibaratkan dengan kash dan ian Pendedahan dan penglihatan Dan di antara satu darjat Dengan darjat yang lain Ada perbezaan yang jauh sekali Namun begitu semua mereka adalah diutamakan Dan setengah mereka lebih diutamakan Dari di setengah yang lain Itulah kelebihan Allah yang diberikan kepada sesiapa yang disukainya dan Allah Subhanahu wa taala mempunyai kelebihan yang besar. La ilaha illallah. Naam, yang di sini mahdad tak sebutkan akan tetapi basically keyakinan ada tiga darjat ataupun ada empat darjat. Yang pertama ilmu yakin. Yang mana keimanan mereka itu atas dasar ilmu. Yang kedua ainul yakin, keimanan mereka itu atas berdasarkan atas Mushah musyahadah penglihatan dan darjah yang ketiga Hakul yakin Keimanan mereka itu berdasarkan Experience, pengalaman yang mereka lalui Dalam merasakan keyakinan tersebut Dan darjah yang keempat Kata para ulama Hakikatul yakin Yang mana hanya diberikan kepada Rasulullah SAW Dalam memahami daripada Tingkatan keyakinan tersebut Para ulama menyebutkan bahawa ilmu yakin ni apa? Ilmu yakin ni contohnya sebagai sebagai contoh orang bagi tahu kat kita madu Yaman ni sedap. Madu Yaman ni antara madu yang terbaik. Ah uh, ataupun sidir Yaman antara yang terbaik. Kita tahu tentang madu Yaman tu terbaik dan kita yakin seorang orang yang bagi tahu kita tu orang yang trust orang yang boleh dipercayai maka kita pun percaya cakap dia tapi kita tak pernah tengok kata ulama' ilmu yakin kita meyakini melalui ilmu sebab apa orang yang bagi tahu kita tu orang yang boleh kita percayai maka itu dianggap sebagai ilmu yakin kemudian ada orang balik daripada hadramaut bawa balik buah tangan bagi kita asal sidr dan kita pun dah nampak benda tu berada di depan kita kita pun nampak dia punya tekstur dia masya-Allah lain macam tak, tak sama macam ada tualang ataupun sebagainya iaitu tualang lebih cair, makdin atau pun lebih pekat dan sebagainya maka kita nampak kita dah tahu benda ni yang bagus dan kita dah nampak benda tu berada di depan kita maka tu dipanggil Ainul Liyakin yang ini kita dah lihat, dah musyahat kita dah dah lihat yang ini perbezaan antara madu sidir dengan yang lain colour dia, texture dia dan sebagainya obat ni bila kita buka kita dapat bau dan kita taste kita rasa halas Tahu-tahu... So, ini... Air macam ni dia punya rasa... Haa... Obat mungkin kita akan rasa juga... Dia punya manfaat... Haa... Yang ni lepas kita makan... Kita dapat rasa badan kita makin segar... Dan sebagainya... Maka... Itu dipanggil... Hakul yakin... Yang ni kita bukan hanya... Mengetahui... Bukan hanya melihat... Akan tetapi kita dah rasa... Manfaat... Haa... Uh, Malu tersebut... Maka itu dipanggil... Hakul yakin... Dan kata para ulama... Hakul yakin ini... Kebiasaan yang diberikan... Kepada para nabi dan para rasul... Dan mungkin golongan sidiqin orang-orang yang benar dan jujur itu pun mungkin pada da pada darjat yang tinggi sidiqin pun ada dua sidiq sidiq uh, yang kecil ada sidiq yang besar maka kebiasaannya hakul yakin ini diberikan kepada golongan Siddiq yang besar yang tinggi la ilaha kadang-kadang tak layak untuk nak sebutkan perkara-perkara yang tinggi ni sebab yang layak untuk menerangkan perkara-perkara ini mereka-mereka yang -mereka dah sampai ke darjat yang tersebut akan tetapi moga-moga Allah Subhanahu wa taala seperti mana telah mendengarkan kita tentang darjat-darjat orang-orang yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala berikan kita semangat dan kesungguhan untuk berusaha untuk capai ke darjat tersebut amin Allahumma amin ataupun untuk berusaha untuk nak uh, berada bersama orang-orang yang telah uh, capai pada darjat yang tinggi uh, tersebut ila hillallah. Nah, dan darjah ini dibaratkan dengan kash dan hiyan. Nah, seperti mana yang disebutkan oleh Syekh Abu Bakar bin Salim yakni pada tahap tersebut mereka melihat Allah sebelum, sewaktu dan selepas. Ya ini tidak per, tidak ada perkara yang mereka lihat ataupun saksikan di atas alam ini kecuali mereka lihat keagungan dan ke kekudrat dan keizinan ke Allah Subhanahu SWT pada setiap perkara Ya ini Mereka sampai ke tahap rida Ia ini Setiap perkara yang berlaku dengan izin daripada Allah uh, Tadbirnya Allah Subhanahu SWT Maafi ajaran Ia ini dah tak ada Tak ada sangka buruk Tak ada uh, komplain Tak ada apa semuanya Taslim Ya ini mereka tunduk pada Apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu SWT sebab bila Nabi Allah Ibrahim AS bila dicampakkan ke dalam api Halas Tak takut, tak ada risau, tak ada nak minta tolong Tak ada nak uh, Tak ada, tak ada apa-apa Halas Apa-apa yang telah ditetapkan oleh Allah SWT Halas, Allah tu bila ni Yang tak senang ke, susah ke Itu ke, ini ke, tak ada komplain Macam kita ni macam-macam komplain kan Dah dapat macam-macam benda lah Tapi still komplain Ini tak cukup, itu tak cukup, ini, ini, ini dah, dah dipermudahkan banyak benda tapi masih lagi banyak komplain Lepas tu, patut rasa keahlian pula untuk nak dapat Ya, Astagfirullah Rasa keahlian untuk nak dapat ini, nak dapat itu dan sebagainya Padahal tak ada keahlian pun untuk nak dapat apa, -apa. Dah diberikan Allah tanpa keahlian tapi masih lagi uh, Komplain macam macam. Moga Allah subhanahu wa ta'ala izinkan kita untuk sentiasa dekat dengan orang-orang yang dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala Dan moga Allah subhanahu wa ta'ala dekat Kemudian, imam hadad meneruskan tentang perihal niat Niat itu adalah pokok dari segala amalan Wahai saudaraku, hendaklah kamu memperbaiki niatmu Mengikhlaskannya, Memantapkannya serta bertafakur pada Sebelum memasuki ke dalam sesuatu amalan Kerana niat itu adalah asas amalan Semua amalan nanti adalah kembali kepada niat itu sama ada baik atau buruknya, betulnya atau rosaknya. Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa wa telah bersabda innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Hanya sesungguhnya semua amalan itu bergantung pada niat-niatnya dan hanya hany sesungguhnya setiap orang yang beramal kembali kepada apa yang diniatkannya. Maka hendaklah anda tiada mengatakan sesuatu atau membuat sesuatu atau berazam hendak melakukan sesuatu perkara kecuali anda pasangkan niat anda itu untuk bertaqarrub iaitu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengharapkan pahala yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala atas perkara yang diniatkan itu dari segi budi Imam Ibn Ruslan dalam kitab Zubat menyebutkan wasahih niyyah qabla al-amal wa tibiha mahrunatan bil awwali wa in kadun hatta balagha akhirahu fasta thawaban kamilan fil akhirah perbaikilah niat kamu sebelum kamu memulakan sesuatu amalan dan hadirkan niat tersebut di awal setiap perbuatan ataupun di awal setiap amal ibadah yang ingin dilakukan wa intadum hatta balal ta'akhirahu dan kalau niat kamu itu uh, dihadirkan sepanjang amal tersebut kamu akan mendapat pahala yang sempurna di hari akhirat pula niat ini merupakan perkara yang membezakan ataupun di sini menyebutkan uh, Niat merupakan perkara yang membezakan di antara ibadah. Yang membezakan antara benda ibadat yang fardu dan ibadat yang sunat adalah niat Yang membezakan di antara adat dan ibadat juga adalah niat Kita bagi contoh uh, Yang mungkin bila kita mandi Kita mandi tanpa ada apa-apa niat Hanya sekadar untuk basahkan badan Sebagainya maka ia menjadi uh, Satu ibadah Ia menjadi satu ibadah Tadi sekadar Abis itu membalik air Sebab kan, tak dapat pahala Segarkan badan, bersihkan badan Kita tak dapat pahala Tapi bila kita niat Mandi itu untuk Taat perintah Allah Taat perintah Rasul niat perintah untuk mandi dan sebagainya Mandi-mandi uh, sunat Maka ia menjadi ibadah Dan Kalau kita Contohnya bila perlu untuk Uh, mandi janabah, mandi wajib dan sebagainya Kita niat yang wajib Maka dengan niat itu membezakan antara mandi yang bukan ibadah Dengan mandi yang ibadah Dan dengan niat juga membezakan di antara mandi sunat dan juga mandi yang wajib Maka dan tidak akan diberikan pahala kecuali ibadah-ibadah yang dihadirkan niat tersebut Kadang-kadang nah, ini perkara yang sangat penting Kadang-kadang kita bila dah terlampau sibuk Kadang-kadang kita buat perkara tu dah jadi adat Dah jadi satu kebiasaan Jadi kadang-kadang kita terlupa untuk nak menghadirkan Niat-niat tersebut Khususnya perkara-perkara yang adat Dan bila kita melakukan sesuatu perkara Hendaklah kita perbaiki niat kita Bahkan memperbanyakkan sesuatu Kadang-kadang sebelum kita baca aa, Rahim ataupun sebelum kita melakukan apa-apa ibadah Bagus untuk kita hadirkan niat-niat yang baik Ataupun memperbanyakkan daripada Niat-niat untuk melakukan Kita bagi contoh Mungkin pasal dia akan sebutkan tentang niat Dalam pihal Kita bagi contoh Bila kita minum Kita minum, ada orang minum untuk nak Hilangkan haus kita makan atau minum niat untuk nak uh, ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab Nabi makan dan minum kita dapat pahala kita makan dan minum sebab kita nak jaga amanah tubuh badan kita dapat pahala kita makan dan minum sebab kita nak menguatkan tubuh badan ini untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala maka kita dapat pahala semakin banyak niat yang boleh kita hadirkan dalam sesuatu amalan maka semakin banyak pahala yang akan kita dapat uh, bahkan kalau kita makan dan minum sebab nak menjadi sebab orang lain yang menyediakan makanan itu dapat pahala, kita pun dapat pahala juga. Orang sediakan makanan orang sediakan minuman, dan kita makan dan minum itu untuk nak uh, baik, nak bagi dia dapat pahala ataupun menggembirakan dia. Orang yang dah masak so -so dan sebagainya, kita nak gembirakan hati mereka, maka kita dapat pahala atas uh, makanan tersebut. Jadi uh, kita makan makanan tersebut. Serta bertafakur padanya sebelum memasuki dalam sesuatu amalan nah, Tafakur ni apa? Kenapa kita lakukan amalan tersebut? Kenapa kita nak lakukan amalan tersebut? Apa kita punya objektif untuk lakukan amalan tersebut? Dan untuk siapa kita lakukan amalan tersebut? Adakah untuk nak dipuji? Adakah untuk kita nak tunjuk orang lain? Uh, Menunjuk-nunjuk dan sebagainya Rial. Ataupun kita lakukan kerana Allah Subhanahu SWT Dan kita bertafakur juga Sebelum nak melakukan sesuatu amalan bagaimana nak melakukan amalan tersebut seperti mana yang disukai oleh Allah dan seperti mana yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka menghadirkan niat dan memikirkan perkara-perkara ini akan menjadikan sesuatu amalan yang kita lakukan itu berkualiti dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kadang-kadang ni salah satu daripada tipu daya syaitan juga sebelum nak lakukan amalan yang ini tergobong-gabah terus buat kita tak ada fikir wala Uh, tak ada istikhara wala musyora dan sebagainya maka terkadang ini merupakan satu tipu daya daripada syaitan sehingga menyebabkan kita uh, amalan itu mungkin diterima tapi kurang pahala berbanding dengan orang yang dia fikir betul-betul kemudian dia beristikhara kemudian dia bermusyora dan sebagainya sehingga amalan itu akan sempurna dan lebih banyak pahala di sisi Allah Subhanahuwataala la ilaha illallah Maka hendaklah anda tiada mengatakan sesuatu atau membuat sesuatu atau berazam hendak melakukan sesuatu perkara kecuali anda pasangkan niat itu untuk bertakarruf mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Tak bercakap, tak buat, tak niat. Subhanallah. Berapa banyak daripada amalan-amalan yang kita buat, kita kadang-kadang lupa nak hadirkan perkara-perkara ini. Dan mengharapkan hal yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ke atas perkara yang diniatkan itu dari segi budinya dan kelebihannya. Selepas kita menghadirkan niat-niat tersebut Kalau boleh kita niatkan Apa yang diniatkan oleh orang-orang salih Dalam melakukan amalan tersebut Kadang-kadang kita tak tahu Jam, baru dua tiga niat Yang kita hadirkan, lepas tu dah tak tahu dah niat apa. Jadi, kita tutupkan niat kita Sebelum melakukan apa-apa amal Dengan kita meniatkan seperti mana yang diniatkan Oleh orang-orang salih sebelum kita Nawai, nawai nabi manawa Aslamna salihin Tapi, Biasanya dia orang tak tak akan sebut aku berniat seperti mana yang diniatkan oleh Rasulullah adaban. Ya ini untuk nak jaga adab kita dengan Rasulullah kita tak adalah pasang niat seperti mana yang Rasulullah. ini yani, sebab makamnya tinggi kan. Jadi kita niat ada siapa yang telah diniatkan oleh orang-orang salih sebelum kita. taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala itu melainkan dengan apa yang telah disyariatkan Allah di atas lisan Rasulnya yang berupa fardu fardu dan sunat sunat. Ada kalanya niat yang baik itu memberi kesan kepada perkara yang mubah yang ini bukan wajib. Maka dengan itu dia juga boleh menjadi hal yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dari segi hukum. Yang ini setiap yang ditempuh dari amalan itu hukumnya dipandang kepada niat. Umpama seorang yang meniatkan makan minumnya kerana tujuan takwa Allah Subhanahu wa taala misalnya atau dia mendatang isterinya dengan niat hendak mendapatkan anak yang salih yang akan menyembah Allah Subhanahu wa taala. Nah, tadi kita dah sebutkan tentang niat, -niat. Uh, Imam Haddad mengatakan bahawa niat yang baik ini hanya akan memberi kesan kepada perkara-perkara yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala daripada perkara-perkara fardu dan sunat. Adapun perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala niatlah banyak mana pun yang baik akan jadi baik dia niat macam apa Robin Hood Robin Hood dia niat dia curi sebab apa sebab dia nak tolong orang susah mabe kak yang takkan takkan berlaku niat yakni niat yang baik takkan merubahkan perkara yang buruk tu menjadi baik Mahmakan jadi niat yang baik ni hanya akan memberi kesan positif kepada amalan-amalan yang baik yang akan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala daripada perkara-perkara fardu, sunat ataupun yang disebutkan di sini perkara yang mubah. Ini yani seperti makan, minum, tidur, bekerja dan sebagainya. Perkara-perkara yang mubah, perkara-perkara yang uh, yang mana dengannya kita menjalankan kehidupan kita di atas muka bumi ini uh, daripada perkara-perkara yang mubah, maka itu kalau diniatkan dengan niat, niat yang baik maka akan menjadi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala Uh, khususnya daripada perkara-perkara yang haram ataupun perkara-perkara yang syubhat ataupun makruh maka ia tidak akan berubah menjadi uh, perkara yang baik. Nah. jadi kita boleh kiaskan tadi makan dan minum dan perkara-perkara yang terkait dengannya kita perbanyakkan niat kita bahkan diajarkan uh, oleh Habib Saad Habib Muhammad Habib Muhammad Ali Terus kita niat Jadi dikata untuk nak berkahwin ni pun Banyak niat Maksudnya sebelum nikah Dah niat macam-macam Nak jaga pandangan Nak aa, nak jaga kehormatan diri Kemudian nak aa, ada zurri Yang membanggakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Nak meramaikan umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi macam-macam niat dia ada Dan ini antara kitab yang bagus untuk kita Dapatkan kitab niat oleh Habib Sa'ad Kerana dalam ni dalam setiap ibadah Niat bekerja apa Niat berniaga apa Niat itu niat ini niat pakai baju niat duduk orang duduk dengan orang saleh niat membeli buku dan sebagainya maka semua perkara-perkara tersebut disebutkan oleh Habib Said dalam kitab tersebut uh, yang mana dengan ini kita boleh belajar dia macam nak dapatkan momentum jelah nak tahu kan bila kita dah, dah biasa dengan niat yang banyak maka setiap perkara yang kita lakukan itu mudah untuk kita hadirkan niat uh, dan orang-orang saleh menyebutkan perbezaan Orang-orang yang rendah darjah di sisi Allah dan tinggi darjah di sisi Allah adalah kerana niat. Wa inna ma zakat amalus siddiqin bi niyatihim. ini amalan-amalan orang-orang yang siddiq ini menjadi suci dan mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala kerana niat-niat mereka dan kesungguhan mereka dalam menjaga niat-niat tersebut. Allah taala alam, semoga Allah Subhanahu wa taala tingkatkan kita dalam dalam tingkatan Islam Sehingga kita berada dalam kesempurnaan Islam Tingkatkan kita dalam tingkatan iman Sehingga kita berada dalam kesempurnaan keimanan kepada Allah Subhanahu SWT Tingkatkan kita pada tingkatan Ilmu yakin, ayn yakin, hak yakin Fi khairin wa lukfin afiyah Dan diberikan kita kesempurnaan dan ketetapan Dan kemantapan dalam setiap daripada darjat-darjat keyakinan kepada Allah Subhanahu SWT ada orang dia naik darjat tapi itu tak sempurna darjat dia darjat yang satu belum sempurna dia, dia naik belum sempurna naik Tiga, tapi bahagian daripada orang-orang salih setiap dari darjat keyakinan tu mereka sempurna barulah mereka naik ke darjat yang seterusnya Allah Ta'ala alam Rabbana fa'na fi ma'alam tana rabbi alimna alladhi yanfa'una rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati fi dinina ma'ahli al-kutri wa zakar rabbi wa fiqna wa fiqhum lima tartadhi qawlanu fi'lan karama كل حلالا دائما واخلا يا الخير بالخير ونفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون وأكرمنا بالرضا منك العيون ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل المنون واغفر واستر انت اكرم من ستر وصلاه الله تغشى المصطفى من الى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآله الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سوى ولا تجعلنا ممن خالف امرك واصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه